Kerajaan akan memberi tumpuan kepada pembinaan rumah penjawat awam baru serta membaiki kerosakan kediaman sedia ada bermula tahun hadapan, kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata masalah berkenaan akan menjadi fokus kerajaan selepas menyelesaikan isu tandas rosak serta kekurangan kemudahan asas di sekolah. Anwar berucap di hadapan kira-kira 1,500 penjawat awam pada Majlis Amanat Khas Perdana Menteri pada penjawat awam negeri Selangor di Dewan Jubli Perak, bangunan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah hari ini. Turut hadir Ketua Setiausaha Negeri Tan Sri Muhammad Zuki Ali, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Datuk Dr. Zulkifli Mohamed dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari. Perumahan penjawat awam, pergi ke mana pun, saya pergi ke Lok Kawi, rumah-rumah tentera teruk no. Saya pergi ke penjara Sungai Buloh, kawan-kawan saya dulu jaga saya di rumah pun. Jadi guru-guru, jadi sebab itu untuk tahun depan kalau kita selesai masalah tandas di sekolah dan kemudian-kemudian asas di sekolah, saya akan tumpu rumah penjawat awam supaya elok.